Hai semua orang, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel Hafizul Dahlan. So hari ini kita akan borak-borak pasal UFC 267. Sebenarnya aku sudah buat video untuk preview UFC 267, tapi atas beberapa faktor video itu tidak dapat di post. So jadi hari ini aku mau buat recap pasal UFC 267 yang sangat-sangat meriah di Abu Dhabi. Card ni main jam 10.30 pagi, ia punya prelims, dan main event pukul 2 pagi. So aku tengok dari prelims 10.30 sampai dalam jam 5.30 main event habis. Okey, tanpa membuang masa kita teruskan dengan UFC 267 recap. Okey, untuk recap ni aku dah dapat recap lah pasal Volkov vs Tybura sebab aku tidur sampai habis match diorang. Okey, kita teruskan ke lawanan keempat, iaitu Khamzat Chimaev versus Li Jinliang. Okey, ini memang match yang paling ditunggu-tunggu oleh ramai orang untuk UFC 267 sebab selepas Khamzat Chimaev bercuti akibat COVID complication, jadi ia comeback. Bukan comeback lah, ia return. Jadi itulah orang dah sabar mau tengok ia punya prestasi adakah sama ataupun adakah kurang sikit sebab COVID tu kan. Kan tadi Volkov versus Tybura tu aku tertidur. Sekalinya masuk Khamzat Chimaev tu hilang mengantuk geng, segar mata terus tengok. Match tu habis dalam 3 minit lebih je. Okey, aku punya prediction ini. Untuk prediction aku, Khamzat Chimaev akan menang via KO. Tak tahu round berapa, mungkin round pertama ataupun round kedua. Dan ya, Khamzat Chimaev menang, tapi aku predict ia menang KO, tapi ia menang submission. Sebelum perlawanan kita tengok Li Jinliang ni, ia macam confident lah, confident macam dia boleh lawan ni Khamzat. Kita tengok dia punya face off masa press conference dengan weigh in, ya confident lah. Tapi memang semua fighter kena confident lah, mana boleh awal-awal sudah macam rendah diri, bukan rendah diri lah, macam kalah aku. Tapi Li Jinliang tunjukkan dia punya confident level tu sangat tinggi. Dengan size badan memang Khamzat Chimaev lebih besar lah. So masa perlawanan tu start je auto di take down lah si Li Jinliang. Khamzat Chimaev take down, lepas tu ia angkat begini, angkat tinggi-tinggi. Tahu berapa lama ia angkat tu? Ia angkat, ia bawa pergi tempat Dana White. Ia pergi bercakap sama Dana White. Dia cakap, tak tahu lah apa dia cakap, tapi macam dia marah si Dana White sebab tengok telefon. Ia hampas-hampas si Li Jinliang. Li Jinliang satu kali pun tidak dapat serang si Chimaev ni. Khamzat Chimaev pergi chok leher Li Jinliang. Mula-mula ia lawan. Lepas tu makin ketat sudah. Li Jinliang dah tap, tapi slip lah, pingsan. Referee terpaksa kasih berhenti itu. Kita tengok muka si Li Jinliang pun sudah mau pitam sudah. Lepas kena kasih lepas tu terus gitu. So another first round win lah oleh Khamzat Chimaev. Well, Khamzat Chimaev is nightmare untuk welterweight division. So selepas dia kasih kalah Li Jinliang ni di ranking ke-11, jadi sekarang Khamzat Chimaev sudah jump pergi top 10. So top 10 di welterweight tu sudah bergegar oleh Khamzat Chimaev. Kita tengoklah lepas ni apa yang mau buat. Untuk UFC 269 nanti sepatutnya Masvidal akan lawan dengan Leon Edwards, tapi out of nowhere tiba-tiba Masvidal pull out sebab injured. Tiba-tiba Khamzat Chimaev menawarkan diri untuk lawan dengan Leon Edwards. Dah pastilah, aku rasa better Leon Edwards jangan ambil ni match sebab kita dah tahu kemungkinannya kalau sama ada Leon Edwards boleh lawan ke tidak Khamzat Chimaev ni. Kalau ia kalah memang rugilah Leon Edwards punya 10 win streak tu, sebab sepatutnya lepas ni mungkin kalau ia menang lawan Masvidal ni ia akan shot dengan Usman untuk welterweight champion. Tapi kalau ia kalah kali ni tak tahulah di mana. So Khamzat Chimaev sekarang di ranking 10. Jadi aku mau tengok ia lawan dengan top 10 tu. Aku mau tengok ia lawan dengan Michael Chiesa. Michael Chiesa macam di ranking ke-6 dah silap. Jadi kalau mungkin ia boleh beat Michael Chiesa, mungkin ia boleh beat Colby Covington. Kalau Colby Covington mau lah, tapi Colby Covington mau lawan Masvidal dia bilang. Aku rasa ia boleh lawan Gilbert Burns lah. Khamzat Chimaev boleh lawan Gilbert Burns di ranking pertama, di ranking kedua. Kalau ia beat, mungkin itu ialah ia punya title shot lah untuk lawan Usman. Dan Khamzat Chimaev ni aku tengok, memang semua peminat UFC tengok Khamzat Chimaev ni ada ciri-ciri untuk jadi champion, dan kemungkinan besar ia adalah pencabar yang boleh menggugat win streak Usman dan boleh merampas tali pinggang daripada Usman. Dan seterusnya perlawanan ketiga malam tu, iaitu Islam Makhachev versus Dan Hooker. Ini pun
perlawanan yang sangat-sangat ditunggu juga oleh semua orang, sebab kita tahu Dan Hooker ya one man notice je lawan dengan Islam Makhachev ni, sebab RDA tadi kan hari tu. Dan Hooker yakin dengan dirinya, ya cakap dia mampu kalahkan Islam Makhachev. Islam Makhachev sekarang ada 8 win streak. Islam Makhachev pun demand untuk title shot, tapi itulah, terpegang tu ada satu je. Mau rebut ni ramai, jadi pandai-pandai lah Dana White. Khabib pun macam push Dana White mau Islam Makhachev dapat shot. Tapi aku rasa Islam Makhachev boleh dapat shot kalau ya hantam Beneil Dariush lah, sebab Beneil Dariush di ranking ketiga sekarang. Mungkin that title shot for sure. Perlawanan Islam Makhachev versus Dan Hooker tu first round finish oleh Islam Makhachev. Islam Makhachev menang dengan submission. First minute tu dorang stand up lah, sebab memang semua match pun akan start standing kan. So Islam Makhachev take down punya take down, lepas dia bawa pergi dia punya corner, ada Khabib di sana. Dia pergi Kimura lock si Dan Hooker. Aku dah nampak lah yang Dan Hooker ada tap, sebab kamera tu dah nampak di sana kan. Referee tarik, memang aku rasa memang tap lah, sebab Dan Hooker pun dah persoalkan memang tap lah tu sudah. Kimura lock ni adalah kunci yang bahaya lah juga, sebab Kimura ni kalau WWE kita tengok Kimura lock ni digunakan oleh Brock Lesnar. Dia pernah kasih patah tangan Triple H dengan Kimura lock ni, dan peristiwa ni pernah berlaku pada tahun 2000 berapa. Khabib pernah buat Kimura lock ni kepada Michael Johnson. Yang menariknya ialah masa tu Khabib ranking ke-5 dan Michael Johnson ranking ke-6. Dan Islam Makhachev ni lawan dengan Dan Hooker ni, Islam Makhachev ranking ke-5 dan Dan Hooker ranking ke-6. So the history repeat itself. Sebelum perlawanan tu Dan Hooker ada cakap berita lah, dia cakap sama Islam Makhachev, apa kata kita buat perlawanan tu untuk 5 round, dia cakap. So Islam Makhachev balas, ianya akan jadi bahaya untuk kau. So kita tengok sekarang apa si Makhachev buat. Round pertama sudah kalah si Dan Hooker. So apatah lagi 5 round. Ia ada hutang 4 round lagi dengan Islam Makhachev. Okey, lupa. Aku punya prediction untuk Islam Makhachev versus Dan Hooker ialah ini. Aku punya prediction ialah, susah mau cakap Dan Hooker menang, tapi tidak mustahil. Tapi aku punya prediction ialah Islam Makhachev menang melalui submission. Dan yes, aku punya prediction betul. Islam Makhachev via submission. Okey, seterusnya untuk perlawanan co-main event kita, iaitu Petr Yan versus Corey Sandhagen untuk interim bantamweight champion. Sebab Aljamain Sterling pull out because of injured, maybe fake injured, bilang Petr Yan. Perlawanan ni 5 round, they go to distance. Untuk round pertama, Petr Yan punya performance nampak rendah, sebab memang Petr Yan memang begitu. Di round pertama ia akan slow, lepas tu akan naik pergi round seterusnya ia akan tingkatkan lah ia punya prestasi itu. Ya, round pertama tu memang aku boleh cakap memang Corey Sandhagen punya. Round kedua memang Petr Yan yang conquer. Round ketiga aksi tanpa henti, diorang saling berbalas tumbukan. Corey Sandhagen punya serangan memang banyak tapi tidak berkesan. Bukan tidak berkesan, ya tidak menyakitkan lah, tidak menyakitkan Petr Yan. Maksudnya tidak padu lah dia punya serangan tu, macam dia punya jab tu tidak kuat. Kalau si Petr Yan punya tumbukan memang tepat dan padat. Aku ingat round berapa ya, sikit lagi mau TKO si Corey Sandhagen, tapi dia terselamat. Macam biasalah si Corey Sandhagen ada beberapa kali buat dia punya trademark tu, flying knee. Dia pernah KO orang guna flying knee tu. Jadi ada buat beberapa kali lah kepada Petr Yan, tetapi tidak berkesan lah kepada Petr Yan. Dan final round tu memang best, orang berbalas serangan yang berbahaya. Yang masa mau habis tu Petr Yan ada buat spinning kick kepada Sandhagen, sangat kuat spinning head kick tu. Dan masa tamat, mutual respect lah, salam-salam peluk-peluk. Dan Petr Yan menang via decision. Aku punya prediction untuk Petr Yan versus Corey Sandhagen ialah Petr Yan akan menang via knockout. Aku punya prediction betul, si Petr Yan menang, tapi aku cakap dia menang via KO kan, dia silap. Tapi dia menang via decision, dan apa lah, yang penting dia menang. Okey, seterusnya untuk main event, Jan Blachowicz versus Glover Teixeira untuk light heavyweight champion. Ini adalah kali kedua untuk Jan Blachowicz defend dia punya belt kepada ranking number 1 Glover Teixeira. Diorang dua ni memang diorang punya rekod memang mantap lah. Diorang punya last 5 perlawanan diorang win streak lah. Jan Blachowicz punya kemenangan sebelum ni, dia punya
first title defense, iaitu menentang Israel Adesanya, middleweight champion. Jan Blachowicz jadi lelaki yang pertama kalahkan Israel Adesanya dalam MMA. Oke, aku punya prediction ialah ini. Aku punya prediction untuk main event Jan Blachowicz versus Glover Teixeira ni ialah Jan Blachowicz akan menang via knockout. Yes, aku pilih Jan Blachowicz sebagai pemenang, tetapi malangnya dia kalah di round kedua, kena choke oleh Glover Teixeira. Masa first round tu pun kita boleh tengok yang Glover Teixeira sudah dominate si Jan Blachowicz ni di lantai. Ia memang macam full round tu, ya memang di lantai je. Ya, Glover Teixeira di top position lah dan si Jan Blachowicz di bawah. Dan serangan-serangan yang dibuat oleh Jan Blachowicz tu indah sepadu macam masa lawan orang sebelum ni, ya lawan Dominic Reyes tu. Glover Teixeira punya performance memang sangat-sangat mantap. Glover Teixeira 42 tahun menang, so rekod lah, sebab Glover Teixeira ialah champion yang tertua dalam sejarah UFC pada 42 tahun. Untuk champion termuda iaitu John Jones lah, pada usia 23 tahun menjadi champion. Di round kedua tu Jan Blachowicz bagi peluang percuma aja kepada Glover Teixeira. Ada kayak berbaring begitu, ia kasih tunjuk belakangnya sama Glover Teixeira, tiada ampun geng, kena gini pap tap out, kalah. So itu ialah recap aku untuk UFC 267. Bagi aku UFC 267 ni sangat-sangat best, dan aku punya match pilihan untuk UFC 267 ialah Khamzat Chimaev versus Li Jinliang. Sangat-sangat padu. Okey, lepas ni kita jumpa lagi dalam video seterusnya, iaitu recap UFC 268 yang berlangsung seminggu saja selepas UFC 267 ni. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye bye guys. See you in the next video. Bye.